Now, diagram 5 shows two points A and B on a Cartesian plane. Now, find the coordinates of the midpoint. You nak midpoint of AB. Ingat midpoint apa formula dia? Sm xy plus sm equals x1 plus x2 over 2. Ym equals to y1 plus y2 over 2. Faham? Now, xm equals to x1 plus x2 over 2. Nah, tengok sini. A apa koordinat dia? 3. Negatif 2. And then B, negatif 2, 1. Betul? Betul. And then, masuk dalam ni. Xm equals to, now x1 can be 3 kan? 3 campur dengan negatif 2, 2 per 2. Xm sama juga dengan 3 tolak 2 sah 1. 1 per 2 sama juga dengan 0.5 ataupun 1 per 2 boleh juga. Ym equals to 1. Macam mana cikgu boleh dapat 0.5? Ha? Macam mana boleh dapat 0.5? 1 bahagi 2. 1 bahagi 2. Oh, faham tak faham? Ha? Tahu tak kenapa 1 bahagi 0.5? Tak, 3 campur bracket negatif 2 macam dia. Dia koordinat start dengan x. Ha. A sini kan? So 1, 2, 3. Lepas tu baru yang ni pula. Dari 1, negatif 2. Kau negatif 1 ke tu? Apa dia? Ni? Ha. Boleh? Negatif 0 point? Ha. Juga. Boleh lah. Nantak negatif 1 tu boleh juga. So dia minta koordinat kan? Ha. Oh, sorry. Dia kata apa? State your answer in fraction. Ha. So, xm is equals to 1 over 2 and ym equals to negative 1 over 2. So, dia minta dalam koordinat kan? Koordinat jangan lupa letak bracket lah. So 1 over 2, comma, negative 1 over 2. Yang biasa dia kuat cikgu. Boleh. Alright, next.